Hai guys, saya Abang Ash and welcome back to my channel. So baru-baru ni Blackview dah lancarkan satu phone lipat yang agak best, iaitu Blackview Hero 10. Phone Blackview ni boleh dikatakan agak menarik lah, sebab kalau kita tengok phone lipat yang ada kat market sekarang kan, biasanya harga dia akan dalam sekitar 3,000 lebih sampai 4,000 lebih. Tapi sekarang korang dah boleh dapat phone lipat ni dengan harga bawah RM2,000 aja. Jadi saya memang agak terkejut lah bila nampak phone lipat yang ada harga macam ni. So dalam video ni kita akan sembang sikit tentang phone Blackview Hero 10 ni berdasarkan spek dan function yang Blackview share dekat online tu. So pertama sekali dari segi rekaan dia memang nampak cantik dan rasa compact. Sebab masa lipat tu, saiz dia nampak lebih kurang sama je dengan saiz powerbank 5000 mAh. Lepas tu kat depan dia ada satu mini display dan design kamera dia adalah jenis yang double ring. Jadi rekaan phone ni dia memang nampak cantik dan rasa premium. Lepas tu kat bahagian skrin tu, masa tutup tu kat tengah tu dia pun tak ada gap. Dan Blackview claim yang cover flip ni dia boleh tahan lebih daripada 250,000 kali. So kualiti dia memang boleh tahan lama lah walaupun harga dia jauh lebih murah daripada brand yang lain. Untuk chipset dia pula, phone ni dia guna chipset MediaTek Helio G99 dan storage dia adalah 12GB RAM plus 256GB ROM. Jadi nak gunakan dia untuk kerja harian dan gaming sekali-kala tu, chipset ni dia pun dah kira cukup laju dan kita still boleh extend RAM dia sehingga 24GB. Jadi total RAM yang korang akan dapat adalah 36GB. Bergerak ke bahagian skrin, phone ni dia ada dua jenis skrin. Satu adalah mini skrin yang ada dekat depan dan skrin dalam dia adalah 6.9 inci guna 2.5K Amoled display. Jadi kalau korang nak gunakan dia untuk layan movie dan konten tu, skrin dia masih boleh protect mata kita sebab dia ada low blue light certification daripada TUV Rainland. Lepas tu kat bahagian atas dia pun ada dynamic live view yang rasa macam dynamic island. Jadi masa charging ke yang lain, dia akan pop up notification dekat bahagian atas. Untuk bahagian kamera dia pula, phone ni didatangkan dengan 108MP main camera dan 8MP untuk ultra wide. Jadi nak gunakan dia untuk ambil gambar tu, korang boleh lipat 90 darjah dan ambil gambar selfie guna kamera belakang. Untuk bahagian bateri dia pula, phone ni didatangkan dengan bateri sebesar 4000 mAh dan fast charging dia boleh support sehingga 45W. Jadi kalau korang nak gunakan dia untuk kerja harian kan, biasanya expect dia boleh guna dalam satu hari dan charging dia pun kira agak laju juga. Biasanya korang boleh charge sampai penuh dalam masa 1 jam aja. Untuk OS dia guna OS 4.0 based on Android 13. Jadi interface dia saya rasa lebih kurang sama dengan Blackview yang saya review sebelum ni. Dan kat dalam pun ada banyak feature-feature yang best seperti stereo speaker, NFC dan ada free OS update sehingga 3 kali. Jadi lain kali kalau dah ada Android 16 tu, korang still boleh guna phone ni dan upgrade sehingga OS yang paling latest tu. So itu saja yang saya nak share tentang Blackview Hero 10 ni. Sebuah phone yang sesuai kepada sesiapa yang nak gunakan flip phone untuk pergi kat event, annual dinner, kenduri kahwin dan suka ambil gambar tu. Dan untuk harga dia, phone ni dijual pada tanda harga $858 dan sekarang Blackview pun ada buat promo 50% untuk limited time only. Lepas tu untuk first 100 customer yang beli phone ni kan, korang akan dapat free smartwatch rugged daripada Blackview yang berharga $86. So kalau korang yang berminat tu, korang kena cepat-cepatlah add to cart sebelum promo ni habis. Link dia saya dah sertakan dekat bahagian description sana. So saya rasa itu saja untuk video hari ni. Kalau suka video ni, jangan lupa tekan butang like, share, komen dan subscribe ya. Bye bye and see you in the next video.